Assalamualaikum guys. Okay guys, saya Hafiz Nasir, penjual kereta import Recon dan kereta baru. Sesiapa yang nak beli kereta import Recon ataupun kereta baru, boleh kontak Hafiz di talian 017-881-5707. Okay guys, Hafiz sekarang berada di Damsyri Empire di Senawang. Itu hari kita dah deliver dah kereta Datin, wife kepada Dato' Azwan. Terima kasih sebab support Hafiz kereta yang kedua. So ini kereta yang ketiga guys. Dato' Azwan offer pakcik dia beli kereta Toyota Velfire ZG tahun 2018 with emigration body kit dan with Alpine sound system lah. So terima kasih kat Dato', kereta yang ketiga dah beli dengan Hafiz. So boleh tengok kan rupa bentuk hadapan dia, rupa bentuk spoke rim dia, boleh dekat dengan Hafiz. Boleh tengok 3 LED untuk lampu kereta ni. So untuk signal dia, dia confirm sequence, dia akan bergerak secara slide macam tu. So untuk kereta ni, owner untung sebab dia dapat spoke rim 22 inci original Japan. Sebab tu kalau korang beli kereta macam ni, korang kena tahu spek kereta, kena tahu apa yang ada kat kereta supaya korang dapat kereta yang sangat puas hati guys. So boleh tengok di belakang saya tu, tu Damsyri Empire, boleh tengok tu signboard dia, kedai Arab. Sangat ramai orang datang ke kedai dia di area Senawang. Dia pun dah viral sebelum ni, banyak dah selebriti ataupun orang awam ataupun banyaklah artis-artis Malaysia yang datang ke kedai dia. So korang boleh visit Damsyri Empire dalam Instagram dia, followers pun sangat ramai guys. So saya akan nantikan Abang Amir dan Dato' Azwan akan turun ke bawah lah. So itu saja daripada Hafiz. Assalamualaikum. Bye. Owner lagi guys, saya nak deliver dekat owner. Terima kasih dekat Dato' Azwan dan Abang Fahmi. Memang sempoi Abang Fahmi ni, memang sempoi person lah bagi saya sebab dia tak ada push saya. Akhirnya semalam kantoi sebab nak tukar tayar ni guys. Inilah orang. Inilah owner guys, inilah Abang Fahmi. Dia adalah manager dekat Damsyri Empire. Owner di Damsyri Empire. Boleh datang support Damsyri Empire, sangat famous. Di sini banyak dah, dekat Instagram pun korang boleh tengok guys. Tanya abang, itulah kereta yang kita main-mainkan awak. Dah buat awak. Member kena tipu guys. Itu master planning tu. Tu lah Dato'. Terbaik. Ni Datin guys kat belakang. Wife Dato' Azwan. Belakang awak tu. Tengok belakang awak. Itulah Dato' Azwan. Semoga murah rezeki Dato'. Guys, korang semua yang nak beli Akso, boleh contact Dato' Azwan sebab Dato' Azwan adalah distributor untuk Akso. Banyak sangat dia dah jual vape ni. Korang boleh cari di Vape Empire yang berdekatan. Okay, so boleh tengok saya buat special ni. Saya nak tunjuk ke Datin jap. Itu dia Datin. Alhamdulillah. Akhirnya, itu hari A class tak dapat deliver kat dia. Hari ni kita nampak muka Datin. Tada! Jom kita ke jalan Dato'. Assalamualaikum guys. Okay guys, tadi Hafiz dah buat prank dah dekat owner disebabkan Dato' Azwan nak kenakan dia punya pakcik. So saya dah buat plan dengan dia dah beberapa hari. So pakcik dia, Abang Amir, dah tak sangka yang saya akan delivery awal. Sebenarnya saya delivery awal, diingatkan minggu depan saya akan deliver. Sebenarnya hari ni saya akan deliver. So guys, pada korang yang berada di area Senawang, di Nilai, di Seremban, bolehlah datang ke
Damsri Empire di area Senawang. Memang sangat sangat sedap makanan dia, dan di Instagram dia pun dah viral. Kedai ni pun dah viral, banyak orang datang makan ke kedai Arab dia. Orang Melayu kita punya guys. Apo kono ejang, orang Seremban yang buka kedai ni. Korang datang je ke kedai ni untuk makan eh. So, di belakang saya ni adalah Toyota Velfire ZG 2018 with Alpine dan with Administration Body Kit. Kebanyakan body kit ada yang sampai dengan Modelista, ada yang sampai dengan TRD. Tapi unit yang ni datang dengan Administration Body Kit. Terima kasih dekat Dato' Azwan sebab intro Abang Amir, owner kepada Damsri Empire. Terima kasih sebab support Hafiz, kereta yang ketiga guys, tanpa tengok kereta. Yang bestnya, macam Hafiz cakap, tanpa tengok kereta tu, dia beli kereta tanpa tengok kereta, sebabkan servis, sebabkan kualiti kereta, kualiti servis yang Hafiz bagi, dia repeat lagi sekali beli kereta dengan Hafiz. So, boleh tengok eh. Ini yang dia beli ni memang didatangi dengan 3 LED. Seperti mana yang korang tahu, Toyota Velfire, Toyota Alpine ada yang datang 2 LED dan 3 LED. Kalau unit yang ni memang 3 LED guys. So boleh tengok eh, dia punya lampu kat sini, dia punya krom-krom dia, banyak penambahan-penambahan krom original Japan yang owner daripada Japan tambah. Sebab kereta Recon ni kereta yang dah dipakai di Japan, bawa ke Malaysia dipanggil Recon. Dah declaration dia kereta baru di Malaysia lah. Interest rate dia pun 2.1, 2.2, 2.3. Tengok kepada documentation dan record lama owner yang membeli kereta. So terima kasih lagi sekali dekat Abang Amir. Semoga dimurahkan rezeki, semoga dalam lindungan Allah. So kereta ni sangat rare. Owner Japan dah convertkan macam-macam barang untuk kereta ni, daripada segi spoke rim, dari segi body kit, dari segi krom-krom yang ada di kereta, dari segi lampu-lampu yang ada di kereta. Nantikan di YouTube channel Hafiz Nasir, video ni akan release. Dan jangan lupa support Aksor Malaysia ni, korang boleh support. Saya pun hisap. Ini adalah distributor dia adalah Dato' Azwan daripada Vet Empire Malaysia. So terima kasih Dato' sebab offer saya. Terima kasih sebab trust Hafiz. Semoga Dato' dimurahkan sikit. Okey, itu sahaja daripada Hafiz. Assalamualaikum, bye. Okay guys, sekarang Hafiz dah bersama dengan owner. Disebabkan faktor sekarang ni hujan, Hafiz terpaksa shoot di dalam kedai Damsri Empire di Senawang ni guys. So nampak kan, ini adalah lambang untuk Damsri Empire, kedai Arab di Senawang. So saya bersama one of owner Damsri Empire, Abang Amir Fahmi. So bang, saya nak mengucapkan ribuan terima kasih bang sebab beli kereta dengan Hafiz, boleh dikatakan tak tengok kereta. Saya memang sangat-sangat appreciate abang. Kalau ada kekurangan daripada pihak Hafiz, nanti kita cuba settlekan apa yang patut abang eh. Guys, tak tahu sebenarnya abang ni kena prank hari ni guys. Sebabkan Dato' Azwan ni yang suruh prank. Saya tak nak. Saya setiap kali owner beli kereta, saya akan updatekan proses-proses untuk pembelian tu. Sebab itulah owner suka. Abang ni sampai bagi tahu, account free aku pun bulung kau tak nampak benda tu. So saya tak boleh update guys. So hari ni saya dah bersama dengan Abang Amir. Terima kasih bang. Semoga murah rezeki bang eh. Okey bang, saya nak tanya sikit bang, berkenaan kedai abang ni yang abang telah bertapak hampir 10 tahun dah kat sini ya. Oh sini 2 tahun lah. So dalam bidang ni dah 10 tahun lah. Okey. So abang ni baru buka dengan Datuk, dengan dia punya wife juga, untuk share partner untuk Damsri Empire ni. So korang semua boleh tengok di Damsri Empire Instagram, sebab banyak sangat artis-artis, selebriti yang datang makan ke kedai ni. Memang sedap guys. Sebab apa? Sambal dia tu takkan jumpa kat mana-mana guys. Itulah resepi daripada abang sendiri kita bang eh. Asam juga. Okay. So bang, nak tanya, kedai ni terletak di mana? Mungkin ada yang tak tahu, mungkin ada yang tahu. Apa yang menu yang paling favorite kat sini? Boleh tak abang cerita kat dia orang bang? Okay. Sekarang ni untuk pengendalian terus Google atau Google Map ataupun Waze, restoran Damsri Empire. Terus sampai depan kedai, berhenti, tutup enjin, makan. Sekarang untuk lebih lanjut menarik story-story, kita sentiasa update story.
di restoran, di Instagram damsyik.empire.senawang. Kalau di Facebook, restoran Damsyik Empire, Jalan Senawang Paris. Makanan yang abang cakap macam ayam dia dimasak dalam lubang yang dihaskan kan. So abang boleh cerita tak mana dapat idea benda tu kan? Mungkin abang dah belajar banyak dalam bidang untuk nasi Arab ni kan? Sebab bukan mudah orang Melayu kita nak buka nasi Arab ni bang. Boleh cerita tak sikit bang? Keunikan restoran Damsyik Empire, itulah satu-satunya. Keunikan dia, masak ayam di bawah tanah. Bakar selama satu jam bawah tanah, kita salut dia dengan beberapa rempah yang homemade punya. Tak ada kat tempat lain, sini je yang ada. So nampak ya guys, nanti saya akan masukkan insert video berkenaan cara pemasakan ayam untuk nasi Arab. Korang boleh tengok, bukan ayam saja, ada apa bang? Kambing. Okey lagi? Macam-macam, cintau, kebab ayam, kebab kambing, syawarma. Banyak sangat, datang dulu guys, tak datang tak tahu, betul lah bang? Yang penting saya dah kenyang guys, So, untuk korang kat luar sana, siapa yang meminati vape, boleh support Akso, official Malaysia punya, boleh support Datuk Azwan daripada Vape Empire Malaysia. Dia one of director untuk Damsyik Empire. Ini ada one of director lagi untuk Damsyik. So kau boleh datang ke kedai ni, nak beli Akso pun boleh roja abang ni, tak ada masalah tu bang eh. Okey. So bang, saya nak tanya berkenaan kereta pula. Abang beli kereta tak tengok kereta, alang-alang kena game dengan Datuk. So, macam mana pendapat abang lepas kereta sampai? Cuba cerita sikit bang. Okay. Benda tu spek yang tak ada dekat semua kereta yang sampai. Betul. So, abang ni dapat administration guys. Sport ring 22 inci. Tambah-tambah Datuk Azwan tak ada digital ni kamera. Dia tak ada pun, dia tak ada apa nama tu. Dia tak ada lagi sport ring 22 inci. Dia nak tapau main brother. Tak dapat guys. So, itu saja daripada saya. Saya harap korang boleh support Damsyik Empire, nasi Arab di Senawang. Boleh support Akso Malaysia. Kalau nak beli vape, bolehlah support Akso ni. Okey? Okey, bang. Standby untuk Disember, pertengahan Disember ataupun Januari. Standby untuk kita berada di Nilai. Baru di Nilai. Kita akan pergi ke sana, buka lagi satu. Untuk di? Damsyik Empire juga. Damsyik Empire di Nilai. Okey? Support guys. Itu saja daripada saya dah. Pamit. Assalamualaikum. Bye. Oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah.